Number 11. Card. Card. O. Card. C. A. R. D. Card. Chibi Bond. No, not Chibi Bond. Card. Chibi Bond. Now Chibi Bond. Card. 1, 2. Okay. 32. Okay. Okay. Number 12. Crown. Crown. C-R-O-W-N. Crown. Oh. Jack. Crown. Crown. Roy. Crown. Crown. Courtney. Crown. Her. Crown. Crown. Abigail. Crown. Crown. Okay.